Pada hari ini, 10 Ogos 2012, Pandalela Rinong melakar sejarah menjadi atlet wanita pertama negara menaiki podium Sukan Olimpik yang diadakan di Pusat Akuatik London. Anak kelahiran Sarawak yang berusia 19 tahun itu menduduki tempat ketiga acara terjunan 10 meter platform selepas mengutip 359.20 mata. Meskipun gagal menunjukkan prestasi yang baik pada 4 terjunan yang pertama, namun pada terjunan kelima dan terakhir, beliau bangkit bagi memastikan tempat di atas podium. Kejayaannya ini melayakkan beliau untuk mendapat pencen bulanan sebanyak RM2,000 yang mula berkuat kuasa pada bulan September 2012 dan wang insentif sebanyak RM100,000.